I like when he's posted. Look at some. What was her press with him? Ask us about her press with him. We're going to clean her. Boy, what's that? Don't deal. Borrow no. My job. Boleh sayang dia. Mungkin nak saya kau ada ni jawab pun. Sorry, Hamzah. Alah, nak. Mui ba. Akan kau tak sem sem tam sih kau tak? Kau tak? Tiap tu nai masa kormo ni sih kau bu. Akan tiap tu nai ni yang sungjam kormo ni kau dah rek. Aku betul kan sih dah kau. Elik mui. Si, kau kau boleh, kau boleh kau. Sastera orang ni cuma ramu kau. Eh. Hari. Malay pia guys, tini yo cina. Bo. Aku non. Hospitality banyak dah hamu tau macam baik dari sih cung. Bukan kau ah macam ni. Kau sabit tau ha? Tampian. Project tarik leh ni, bisk kau Mumbai. Love song deh, romantic deh. Set song deh, romantic deh. Set. Tanya orang leh, ya ni kenal pun. Set song, ekdom mule Bangla tha. Khasa ke? Kaham ke? Bezal tu Bangla sen. Saya nak apa? Singgarong ni, Mumbai atau mana ini? Ah, apa dia? Mi. Dia tu mi korbo dek, macam time dek, macam cung tu guys kan? Eh, mi ada. Oh, mi ada blog. Macam ini simple, na Europe. Wah, kalau lebar video nunggu, mana ruh, bazar nunggu mana ke? Anu ke kaya pun nombor ini jauh nak ke? Ingat macam itu cung kan? Kita ke saya, korbo pemimpin saya ke? Karena. Beri kaya lepo. Bimbi sama lagi kita, terus nanti je. Oh, raha nahi jata, tadap hi aisi hai na. Nahi, it's okay, it's okay, it's okay. Wrong number ho, malak ima ro. Wrong number ho, bila bakrok ro. Yakin kunju na thong ro, pung tuk se. Jang bo, bunuh tiba ina bo, bung sang sa niya. Siya bai po. Jena ha, yama kan nori piak na. Tut, akhili na si. Gajab bejati hai. Go! Tak kecung umur perosok bayar sah sen jalan itu sah lain kelomang tu bar sahabat sama tu. Jadi lelau tak ya? Hello. Tak kecung si bayar jola sok bayar. Kalau sok bayar mai jalan. Ini pun ada lainnya deh. Lihat apa? Nggak ada nanti calon maya deh. Calon maya? Iya. Calon maya? Iya. Ini jalan ya? Ini... Ya aku rauh saya. Baik, calon maya aja kok. Ini rauh matan maya. Ini suruh ini supaya tau ke jong sama maya rauh jalan. Kalau... Masih jalan gede. Ini lah. Tadi dong. Berapa tak? Berapa? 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 Lepas pun disentuh. Pulung apa pura ke? Bukan tuah. Tidak tuah. Saya rasa. Awak, ini kerana kari. Saya servisin kiri nak nombor rakyat dia tu kau cuma tuk kau boleh tu. Nampak nampak ya tuk kau lagi tuh orang yang. Nampak ya cuma sih. Nanti kau tinggal ni kita. Saya dah cakap ni. Nasi, siapa? Nasi di kau nak kau? Driver ni, mana boleh kita sini? Mana tadi? Orang yang kita rasa tahu. Taksiman, bawa. Hello, hello. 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 जब बार-बार वालों को पूछ के देखा तो है, उनके पास कलर है तो
मैं जस्ट दुकान में है अभी बस 2-3 मिनट पहले ये मेरा हेयर ट्रिम किया है बंदा कितना हैंडसम लग रहा है ब्रो हैंडसम लग रहा है आज जगह खाना एक सॉन्ग कहता हूँ जगह वो खुई खाना है बिंटाओ प्रोसेसिंग इसका खाना इश्वर आना भी नहीं वो सिंपल लगे सी नहीं ब्लू सिंपल सिंपल नहीं हमारे कि ना तो अभी सिंपल का काम चल रहा है सिंपल लगाया पहली बार जिंदगी में पहली बार किसी ने मेरे बाल धोए सिंपल से मतलब मैं अकेला अकेला खुद धोता करता था बट फर्स्ट टाइम किसी दुकान में जाके धुलवा रहा है बाल मुझे लगभग 2-3 महीने बाल नहीं धोए सिंपल से मैं तो रोज काम सब भी नहाता हूँ तो वही सिंपल से धोता हूँ बाल और चुमा के लेमो नहीं आते तो सिंह के लिए बहुत अच्छे हैं लगा बन के दिया अब बिंग के कलर हम तो हाँ ओ रिम्स नहीं मिले गूगल कलर लगे सो जेनी आई थी ये ना जान मुझे ना ये घर पे तो देवी हुआ है अभी तो नहीं है तेईस उसके क्या कहता है आवाज़ आवाज़ चिपचिपा नहीं है तो सारे बंदर का नहीं प्रत्येक बोतल प्रत्येक बंदर का नहीं बंदू सच में अब लगाने वाला क्या है ये ब्रोज़ा नगरे देखिए तुम्हारे जो देखिए तुम्हारे बहुत खुशी हो रहा है फुटबॉल प्लेयर लेकिन सॉरी गाइस फुटबॉल मेरा फेवरेट गेम है फिर भी मैं फुटबॉल नहीं खेलता नहीं था पूरा क्या बन गए ना मैं भी छेपरी भाई यो मैं पहले रोहित में रुपया कलर रुपया हाँ बजरंग के था जस्ट रे मात्र वो दिन पाए को मुझे पाइना लोग पाइने वाले अरे हम ये मुझे बोलते थे कि हमारे टाइमर था एयरपोर्ट तो का असली सिंगर ना सोहना इंटरनेशनल सिंगर ना बोगा यो मैन इट्स एफएम ब्रो ये आगे ना नहीं हां के डालिस का नाउ वो टीम ब्लो नाइट हो हैं के लाइक के दी कमेंट के दी एंड लास्ट सब्सक्राइब के मत पा दे खक्सा